waktu itu nama ini Wanifara Wahida selaku juri kita pada hari ini, guru-guru dan peserta-peserta PBL tahun 3. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Kepekan Kuala membeli bingka, sayang pesanan terlupa sudah. Majlis bermula, tirai dibuka dengan alunan madah yang indah. Seperti semua maklum, semua peserta kita pada hari ini merupakan juara daripada kelas masing-masing, iaitu tahun 3. Peserta akan menyampaikan nyanyian lagu Rasa Sayang yang diselingkan dengan pantun empat gerak dan diiringi dengan alunan permainan alat perkusi. Juri seperti yang saya perkenalkan tadi, okay. Saya akan perkenalkan sekali lagi kepada peserta-peserta. Juri kita ialah Puan Guru Besar kita, Bonda Nur Zainora. Juri yang kedua adalah Ketua Panitia Muzik, Puan Tengku Nurbaini. Dan seterusnya Ketua Panitia PSD iaitu Puan Farah Wahida. Guru-guru dan rakan-rakan yang disayangi sekalian, kami daripada Kumpulan Tahniah Kelas 3 Al-Farabi ingin mempersembahkan kad pantun sahabat beriringan dengan lagu Rasa Sayang. Saya Muhammad Zahra. Saya Muhammad Farid. Saya Muhammad Syani. Saya Nadia Kharidia. Saya Adi Mangsi. Saya Muhammad Al-Quyum. One, two! Asa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu Fana. Oke, cikgu nak lontarkan cikgu nak tanyakan tentang beberapa soalan. Yang pertama, adakah alat muzik yang awak mainkan alat muzik moden atau tradisional? Alat muzik yang kami mainkan adalah alat muzik yang moden. Moden, contoh boleh berikan muzik? Contoh alat muzik yang moden adalah tamborin. Contoh loceng, kastanet, kerinceng. Okey, dan berdasarkan pantun ya, beli kerupuk dan sofa babat. Suatu babat, beli kerupuk dan suatu babat enak dicampur sama bakso urat. Rindu menumpuk buat sahabat, moga hubungan semakin erat. Soalannya, apakah pengajaran yang boleh kita dapat berdasarkan pantun yang cikgu nyatakan? Nak cikgu ulang ke? Nak cikgu ulang ke? Tak apa, tak ada masalah cikgu boleh ulang. Beli kerupuk dan soto babat enak dicampur sama bakso urat. Rindu menopok buat sahabat, moga hubungan semakin erat. Apakah pengajaran? Sahabat yang lama. Apa maksud sahabat yang lama? Apa moga hubungan semakin erat? Maksudnya sahabat yang lama kawan baik, hubungan tu perlu erat. Perlu kita jalinkan dan lebih supaya lebih baik. Supaya lebih baik atau lebih erat. Terima kasih.
Okay, terima kasih atas persembahannya hebat tadi. Okay, untuk seterusnya, okay, teacher lagi nak tanya tentang apakah tema pantun yang kamu sebahkan? Pantun sahabat. Oh, maksudnya pantun mengenai sahabat. Okay, terima kasih. Okay, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bonjour Nora. Baik, izinkan Peter membalas pantun ataupun menunjukkan pantun kepada kepada pengurusi kajian tadi, ya. Sayang Selasih, buah bijak, buah bidara, bawa bersama si buahnya. Tutur kata manis berbicara, Cikgu Ashina si cantik namanya. Mendengarkan soalan bonda, macam dalam pantun, ya.
Itu kok udah ada punya tema ya? Mendengarkan. Apa nama jenis alat musik yang dipegang? Ini ialah instrument. Ini ialah tambourin. Ini ialah kelincing. Ini ialah maracas. Ini ialah. Guna mikrofon. Depan. Ini depan ya, mikrofon. Ini ialah tambourin. Bagus, tanya. Okey, pantun untuk kumpulan ini. Pergi ke hulu bersama sahabat. Lengkap pertanja, pekeris suasa. Persembahan menarik, amatlah hebat. Syabas diucap, teruskan. Tanya, sekian dulu.